Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi kita akan berbincang uh, tentang tentang mechanical dial indicator. Uh, jadi outline yang akan kita untuk lecture kita hari ini ialah pertama kita akan identify parts of a mechanical dial indicator dan kedua kita akan understand how to use mechanical dial indicator. Jadi ini ialah rupa mechanical dial indicator. Okey. Uh, jadi pertama uh, sekali kita akan uh, membandingkan dua jenis measurement iaitu direct measurement dan juga comparison measurement jadi direct measurement ini ialah bila kita compare uh, apa yang kita nak ukur unknown quality iaitu apa, apa yang kita nak ikut, ukur kita compare directly kepada non quantity ataupun standard contohnya kalau kita nak ukur apa panjang satu pensil contohnya kita ada pensil satu pensil ni kita nak ukur kita ukur directly kita ukur dengan pembaris ok pembaris jadi kita akan dapat bacaan dia directly dapat bacaan dia mungkin 10 cm contohnya jadi ini yang kita panggil direct measurement tapi kalau kita, kalau standard itu separate di, di daripada instrumen jadi uh, kita akan membuat measurement secara comparison jadi unknown quality itu di compare kepada uh, standard tetapi instrumen uh, itu instrumen tu ialah uh, menjadi comparator okey jadi kita akan set comparator tu kepada satu reference value menggunakan sesuatu standard okey dan kemudian bacaan seterusnya yang, yang deviation from the standard perbezaan tu yang akan menjadi uh, yang akan menjadi uh, bacaan dia tapi kita akan tengok dengan detail macam apa maksud dia comparison measurement ni jadi the most basic one bila kita belajar tentang principle of comparison measurement ialah menggunakan dial indicator dan ini ialah dial indicator uh, dial indicator ni measures change in length perubahan okay? perubahan dalam length nilai kita ni measure perubahan length bukan length tersebut maknanya dia tidak Dia hanya uh, me, uh, memberi ukuran perubahan panjang tu bukan panjang itu sendiri uh, jadi comparator ni ada banyak jenis yang paling basic ialah uh, yang inilah dial indicator okey jadi ini ialah uh, animation ataupun uh, video dalam indicator jadi nampak bila kita ada bila dekat bawah ni okey bila dia punya uh, dia panggil ni apa tu uh, dia panggil part ni apa nampak dia dia punya contact point dia tu bila contact point dia tu di di bila contact point dia bergerak uh, dia punya indicator ni pun akan bergerak mengikut contact point tu ok uh, dia nampak jadi satu pusingan yang atas ni, jarum panjang ni, satu pusingan ni satu pusingan dia daripada kosong balik kepada kosong ni akan memberi baca satu bacaan sini, satu bacaan pada uh, yang uh, face yang kecil ni, ok uh, tapi inilah uh, contoh ini indikator, boleh tengok video ni di uh, youtube link yang ini, ok uh, jadi uh, dalam indikator ni Kegunaan dia ialah dia memberi bacaan di mana uh, perubahan kepada a uh, contact point di bawah ni akan di-amplify akan dibesarkan menggunakan konsep amplification. Okey, ini contoh dia. Contoh katalah uh, kita ada satu jarum yang macam ni. Okey. Katalah jarum ni bergerak ke sini sebanyak 1 mm jarum ini jarum yang panjang ni akan disebabkan panjang sebelah sini berbeza dia akan bergerak sebanyak 2 mm ok jadi panjang ini katalah ni panjang ni 1 kalau panjang ni lah 2 dia akan memberi 2 kali amplification daripada nombor sini ok kemudian kalau kita panjang kali yang ni contohnya ini ialah 4 ini bacaan ni yang akan memberi amplification sebanyak 4 kali jadi satu bacaan milimeter ni boleh di amplify sebanyak 4 uh, uh 4 millimeter. jadi lebih mudah untuk dibaca kalau kita comparekan kotak ni scale sini dengan sini katalah ini kita panggil A yang B dan kotak yang sini sebagai C kita akan dapat ini A, B dan C kita dapat ukuran asal dia iaitu A akan boleh dibesarkan sampai C, D dan sebagainya bergantung kepada panjang pin yang sebelah kanan ni. Okey, ini adalah konsep amplification. Jadi dalam dial indicator kita menggunakan konsep yang sama. Okey. Jadi video ni menunjukkan macam mana dial indicator kita ber berfungsi mekanisme dia di dalam dia dan kita nampak a uh, dial indicator ini amplification dia di di apa dilakukan menggunakan gear Aa, jadi jadi kita nampak lah, macam tu ada beberapa jenis gear, gear dengan ratio yang beza akan memberi amplification kepada aa, pergerakan aa, plunger tu ok jadi bila plunger tu bergerak bila point tu bergerak dia akan amplify pergerakan tu daripada ke, pergerakan, pergerakan yang kecil menjadi besar itulah sebab apa kita menggunakan dalin kita dalin indicator ni akan di di calibrate lah menggunakan certain certain calibration yang akan memastikan bahawa pergerakan dia betul-betul mengikut spesifikasi yang kita nak jadi ini ialah uh, parts of a dial indicator ok, contact point tu ialah yang bawah ni sekali bawah ni kita panggil contact point Di sini Oops. bawah ni kita panggil contact point ini yang akan yang akan be in contact dengan kita punya workpiece kemudian kita ada revolution counter kita ada uh, ini dia punya, itulah pin dia, ini, indicating hand dia dan kita ada bezel clamp, clamp ni boleh digerakkan untuk kita mem, uh, setkan kosong ni, boleh kosong yang, yang yang berkenaan lah kemudian kita ada banyak jenis uh, contact point okay? ada yang interchangeable type ni, ada banyak jenis bergantung kepada kekenaan yang persesuaian ok jadi uh, scale ni scale pada tali kereta ni ada list count daripada 0.01 mm ke 0.05 dan sebagainya ok Uh, the of dial indicator is to amplify the movement of the plunger with a small displacement to give a large deflection on of the pointer by means of gears and pinion okay, macam yang kita tengok dalam video tadi uh, dan ini kita akan amplify akan besarkan movement plunger yang kecil itu kepada uh, pergerakan yang besar supaya kita boleh baca ok jadi kita ada small dial face iaitu satu division sama dengan 1mm dan rotating scale satu division sama dengan 0.01mm ini untuk contoh ni ya. jadi kita tengok contoh ni satu scale ni ini bermaksud sekejap ya Okey. Ini bermaksud satu scale ni, ini dia. Nampak ni ditulis 0.01 mm. Bermaksud satu scale ni membawa bacaan 0.01 mm. Okey. Jadi bila kita tengok dekat sini, satu pusingan ni, ni ada 10, 20, 30, 90, dan terbalik sini 100 lah Maknanya ada 100 Jadi Bila pin ni bergerak Daripada sini Sampailah balik ke tempat asal dia Satu pusingan Ini akan bergerak ke sini Sebanyak Satu Jadi 0.01 Kali 100 sama dengan 1 mm ni 1.01 mm kali 100 sama dengan 1 mm jadi dari sini ke sini ialah 1 mm. Okey, itu masuk dia. Jadi untuk dal indikator yang ada dalam gambar ini satu pusingan dari sini 300 360 degree ataupun 60 minit ni akan membawa pergerakan yang kecil ni kepada 1 mm. Jadi kalau bacaan dekat sini 1, ini 1 mm, 2 mm, 3 mm dan sebagainya. Itu ialah uh, bacaan untuk dalin kita dalam gambar tersebut. Okey. Jadi a uh, mechanical dan indicator ni uh, measure dia tidak memberi ukuran atau uh, ataupun memberi actual dimension ataupun dia juga bukan reference point. Dia ialah deviation with respect to a standard. Maksudnya dia ialah memberi perubahan. Okey, tak apa ni kena tengok aspek lagi. Jadi macam mana kita nak baca scale ni tadi? Ini macam saya tunjuk contoh tadi kita akan start daripada sini kosong dan kala kalau, kalau lah mechanical dan indicator inilah 0.01 mm bermaksud satu senggat ni ialah 0.01 mm jadi kita tengok pin dekat sini dulu so sekarang ni pin ni berada antara 1 dengan 2 okey pin ni berada antara 1 dengan 2 jadi kita tahu bacaan dia mesti antara 1 mm dengan 2 mm. Okey. Kemudian kita tahu juga pin ini sekarang berada pin panjang berada dekat sini iaitu pada Kesenggat ke 89. Jadi kesenggat ke 89 bacaan bacaan dia adalah 0.01 mm kali 89 sama dengan 0.89 mm. Jadi kita tahulah bacaan dia ialah antara 1 ke 2 mm dan pada 0.89 mm jadi kita dapat bacaan dia 1.00 mm tambah 0.89 mm dapatlah 1.89 mm jadi cara bacaan dia sangat mudah kita hanya perlu tengok uh, small dial face dulu yang kecil ni dulu ada dekat mana kemudian kita tengok uh, rotating, uh, rotating scale yang besar ni jadi kita tambah saja akan dapat bacaan dia okey jadi inilah guidelines penggunaan ah, kita, kita pergi dulu cara buat bacaan ok, kita ambil contoh ok, jadi dalam contoh ni kita ada satu standard kita standard ni, block ni lah standard standard ni, inilah in, in block yang tetap bacaan dia katalah standard kita ialah gauge block gauge block uh, se, dan gauge block ini setinggi 1mm Okey. Katalah a uh, gauge block kita ini setinggi 1 mm maksudnya dari sini ke sini bacaan dia ialah 1 mm. Okey. Jadi bila bila kita punya a uh, plunger ni contact point ni bersentuhan dengan standard ni kita set kita punya bacaan ini kepada kosong. Okey. Bermaksud bermaksud pada pada 0 mm bacaan length tu ialah 1 mm inilah pas, pada, pada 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 reading pada reading dial gauge ini 0 mm bacaan dia sebenarnya ialah 1 mm okey jadi katalah bila kita letak workpiece kita ini workpiece kita bila kita letak workpiece kita Kemudian contact point ni berubah lah okay. Lanja ni akan bergerak ke atas Kita dapat dapat bacaan dia ialah Tengok dekat sini Mula-mula tengok dekat face yang kecil ni Antara 01 mm Kemudian tengok sini 20 kali 0.01 Jadi bacaan dia ialah 020 mm. Jadi bacaan 0.20 mm ni ialah ini difference ni perubahan daripada kosong daripada sini ke sini ialah 0.2 mm jadi kita tahu bahawa length piece ni panjang dia sama lah dengan 1 mm tadi 1 mm tambah dengan jadi kita dapatlah bacaan sebanyak 1.20 mm ok inilah contoh cara kita membaca menggunakan dial gauge sebab apa kita tak tak measure directly sebab uh, adalah waktu-waktu yang dial gauge ni lebih uh, dia memberi bacaan lebih tepat dan juga dia uh, sesuai penggunaan dia dan dia boleh bagi, bagi bacaan yang lebih ni lah pada 0.01 perubahan dia dia boleh amplify jadi lebih lebih accurate dan kita compare kepada satu standard gauge block ni lah standard okay. jadi tapi yang penting kita kena letak dulu kedua-dua ni pada level surface maksudnya surface tu kena betul-betul rata ini contoh pertama okay. jadi ini contoh yang sama jadi kita tengok contoh yang kedua pula Uh, contoh yang kedua pun sama juga katalah kita punya gauge block kita standard dia lah 6mm jadi kita tahu tinggi ni ialah 6mm so pada contact point ni bila kita set ni kepada kosong uh, bacaan ni pada 6mm kemudian bila kita buat bacaan dekat sini kita tengok dekat sini pertama sekali kita tengok face yang kecil ni kita dapat dia tahu dia antara 3 ke 4 mm ok jadi kita akan dapat bacaan awalnya 3 mm tambah apa pula tambah kita buat dari 70, 71, 72, 73, 74 74 ok 74. Jadi kita tahu bacaan ini ialah 0.01 mm kali 74 senggat bersama dengan mm. Jadi kita tahulah ini ialah 0.74 mm. Jadi bacaan dari gauge ini ialah 3.74 mm. Tapi ini bukan bacaan sebenar workpiece tu sebab kita perlu tambah ini ialah bacaan difference tu sahaja. Jadi kita perlu tambah lagi dekat sini sebanyak 6 mm tadi. Jadi bacaan total dia total length of the workpiece is 6 mm tambah 3.74 mm bersamaan dengan 9.74 mm. Inilah cara kita membuat bacaan menggunakan dial gauge. Okey. Sekali lagi saya lupa nak cakap kedua-dua workpiece dan standard ini perlulah dan juga dial gauge ni sendiri dan indicator ni sendiri perlulah berada di level surface. Okey, kalau surface ni tak level, kalau surface ni tak rata, bacaan dia akan menjadi tidak tepat. So itulah contoh-contoh cara kita menggunakan dial gauge. Jadi inilah guidelines bila kita nak menggunakan mechanical dial indicator ni. Okay. Indicator is move up and and the standard is placed on the reference surface. Okay. Jadi cara kita kita perlu uh, kita base ni. Okay. Base ni. Base ni perlulah berada di atas flat level surface. Okay ini nombor satu paling penting kemudian kita naikkan dalil ni kita ni ke atas kemudian kita uh, kita uh, make sure contact point ni betul-betul sentuh kita kita lowerkan bila kita letak kita punya workpiece atau standard kat sini barulah kita lowerkan kembali sampai dia hanya sentuh sikit saja dekat uh, dekat uh, workpiece tu kemudian barulah kita claimkan kat sini dan setkan kepada 0. Ok Dan kemudian kita set kepada 0, jadi bacaan tu maknanya bacaan awal tu akan set kepada 0 lah macam dalam gambar ni. Bukan dalam gambar ni, sorry, sorry. Jadi awal tu bila kita dah macam ni dalam macam contoh -macam, macam dalam gambar ni Okay, bila kita mula-mula setkan persentuhan betul-betul persentuhan dengan standard ni kita setkan kepada 0 dulu ha, barulah kita tahu apa pada, pada bacaan ni sama dengan kosong ha, dia tinggi dia samalah dengan gauge, uh, gauge, block ni ha, macam tu kemudian kita letaklah kita take out the standard kita letaklah workpiece bawah spindle dan difference tu yang akan kita uh, ukur yang akan kita baca ok, macam mana kita buat dalam contoh tadi jadi antara error yang kita boleh dapat daripada mechanical dial indicator inilah source of error damage on the measuring insert dan one out guilty ok, sebab sebab kita tengok dalam video tadi uh, dial indicator ni ada banyak apa tu gear yeah, mechanism ni tu, ok, ada banyak-banyak me mechanical parts dalam ni, ada spring, rack, uh, gear dan sebagainya, maksudnya apabila kita dah guna untuk waktu jangka masa panjang dia mesti ada wear and tear dia mesti akan haus, akan rosak sikit nah, jadi itu boleh menjadi punca-punca adanya error pada uh, bacaan kita kemudian kalau dial indicator ni tidak position perpendicular kepada surface macam dalam gambar ni maknanya dia tidak lurus ke bawah dia tidak 90 darjah tapi dia ada dia ada ada tambahan sudut ada di apa angle kat sini ini juga akan menyebabkan bacaan itu menjadi salah ini yang kita panggil cosine error kita boleh membetulkan cosine error menggunakan equation ni okey kemudian misreading misreading maksudnya orang yang membuat bacaan uh, dalam gauge tu membuat bacaan yang salah uh, okey ini juga ialah sumber source, source of error Kemudian the dial indicator is not clamped and secured properly. Okey, ini maksudnya kalau kita tidak clamp dull indicator tu, pak clamp dia ni. Ha, kita tak clamp ni betul-betul. Tak clamp ni betul-betul. Jadi dia akan ada vibration. Kita kena ingat bahawa bacaan dull indicator ni boleh memberi bacaan sebanyak sekecil 0.01 mm. Sangat-sangat kecil. Jadi dengan vibration atau silap clamp saja akan memberi bacaan yang salah. Okey. <coughs> Jadi dalin dalin kita ni boleh uh, digunakan application dia lah pada measure thickness <coughs> menggunakan comparative method. Kita boleh measure flatness of the surface of a surface, measure roundness of a shaft, okey, roundness of a shaft. <coughs> Kemudian kita nak measure parallelism of a piece Semua ni buat akan ditunjukkan contoh dia nantilah. Okey. Uh, macam dalam gambar ni kalau kita nak measure thickness kita boleh guna macam yang kita buat dalam contoh tadi kita comparekan dengan gauge block kalau kita nak measure roundness kita bolehlah letak uh, uh, round uh, apa tu shaft ni di atas uh, block ni ini yang kita panggil V block kita letak di atas V block ni dan kita akan pusingkan workpiece ni dari kita akan tengok macam mana range uh, dan nah, ni ok dan pada range tertentu kita tahu kalau dia betul-betul dia perubahan dia tak banyak kita tahu dia ialah cukup round ataupun kita nak measure straightness, straightness of a shaft sama juga kita pinkan dekat sini dan kita gerakkan kiri ke kanan kita akan tengok perubahan ni kalau contohnya kalau katalah bacaan ni macam ni kita gerakkan dari kiri ke kanan katalah pada waktu dekat kiri tu bacaan tu dekat sini bila kita gerakkan part ni ke kanan bacaan ke kanan sekali dekat sini maksudnya yang sebelah kiri ni lebih rendah daripada yang sebelah kanan maknanya shaft ni tidak straight maknanya dia macam tu shaft ni sebenarnya walaupun kita tak nampak sebab dia kecil tapi shaft ni tidak straight maknanya dia ke atas ha, contohnya macam tu lah ha, flatness pun sama juga bacaan ni konsep dia macam tu konsep dia adalah kita fixkan kita clampkan dial indicator ni pada satu tempat dan kita gerakkan workpiece work kita pada satu arah dan kita tengok pin tu bergerak macam mana kita akan tahu sama ada pin tu kalau dia gerak kiri kanan dan stay almost at the same point kita tahu bahawa bacaan dia tak banyak berubah tapi kalau dia ada trend dia bergerak ke satu tempat maknanya dia bergerak kepada satu arah maknanya kita tahu arah tu punya bacaan lagi besar compare dengan sebelumnya dan sebagainya itulah cara kita menggunakan dan indicator ok jadi itu sahaja uh, untuk topik kali ini uh, sekian terima kasih